Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas sami'ul 'alim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah syukur kita ke Allah Subhanahuwataala kerana masih lagi diberi ruang dan peluang untuk kita teruskan siri ulang kaji UPKK kita yang mana pada kali ini kita akan berbincang ataupun kita akan uh, ulang kaji pelajaran yang kelima dalam bab uh, akidah bagi tahun 3 iaitu sifat qiyamuhu binafsih. Uh, sifat qiyamuhu binafsih. Ha ini adalah tajuk perbincangan kita pada kali ini. Dan kita akan tengok berkaitan dengan sifat Allah yang dipanggil ataupun yang uh, apa apa maksud sifat Allah qiyamuhu binafsih ini. Okey, untuk tu kita tengok kepada pengertian. Pengertian sifat qiyamuhu binafsih. Okey, sifat qiyamuhu binafsih ni adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu berdiri dengan sendirinya ha, qiyamuhu binafsih artinya Allah Subhanahu wa taala berdiri dengan berdiri dengan sendirinya. Allah Subhanahu wa taala berkuasa menjadikan alam ini dengan sendirinya tanpa bantuan sesiapa pun. Ha, berdiri dengan sendiri ini maksudnya ha, boleh kita kata berdikari. Allah tak perlukan sesiapa untuk nak buat alam ini, nak cipta makhluk, nak apa. Allah tak perlukan siapa-siapa. Ha? dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala mentakbir dan mengatur perjalanan alam ini dengan sendiri. Allah Subhanahu Wa Ta'ala apa mentakbir mengaturkan uh, kalau kita kerajaan kena ada jemaah menteri, ada perdana menteri, ada menteri-menterinya tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala dia sahaja dia tak perlukan siapa-siapa. Okey. Dan lawan bagi Qiyamuhu bin nafsi adalah Qiyamuhu bin gairih yang bermaksud berdiri Allah subhanahu wa ta'ala itu dengan orang lain. Lawan bagi Qiyamuhu bin nafsi ni adalah kiamuhu bin gairih. Mustahil Allah subhanahu wa ta'ala itu memerlukan pertolongan daripada siapa-siapa. Okey, seterusnya dalil nakli. Okey, dalil nakli sifat Qiyamuhu bin nafsi. Kita tahu dalil nakli ni adalah dalil daripada ayat Al-Quran ataupun hadis. Dan bagi sifat Qiyamuhu bin Nafsih ni, dalil naklinya adalah berkaitan ataupun diambil daripada ayat Al-Quran, daripada surah Ali Imran, ayat yang kedua yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maksudnya, Allah tiada Tuhan yang disembah melainkan dia. Dia yang tetap hidup dan kekal selama-lamanya. Okey. kita kena tahu Allah itu dia dialah Tuhan yang maha disembah yang tetap hidup. Okay. berkaitan dengan qiyamuhu bi ni Allah Subhanahu tidak memerlukan <coughs> sesiapa pun untuk uh, uh, alam ini, mencipta alam ini. Sedangkan kalau kita makhluk, kita perlukan seseorang. Ha? Kita memerlukan makhluk yang lain ha? di dalam kehidupan kita. Kita perlukan teman, kita perlukan apa? Macam-macam uh, lah kita perlukan orang lain uh, untuk bertegur siapa, untuk bermuamalat, nak jual beli, apa ya benda nak nak makan pun kita perlukan orang lain, nak kena pergi. Ha, kalau kita pergi pasar ada juga bantuan orang lain. Kita tak boleh nak hidup ha, seorang-seorang. Okey. Okey, kalau kita tengok Allah Subhanahu Wa Taala ni dia tidak perlukan yang lain. Sebaliknya makhluk yang memerlukan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah ni kalau dia tak perlukan Uh, apa bantuan daripada mana-mana makhluk tapi kita sebagai makhluklah yang perlukan Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, kita perlu bersyukur, kita perlu berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, tanpa bantuan Allah Subhanahu Wa Taala kita semua ni pasti akan porak-peranda. Ha. Huh? Porak-peranda kita punya kehidupan sama juga bukan kata manusia sahaja. Ha, tumbuh-tumbuhan, haiwan-haiwan juga memerlukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam sistem kitaran kehidupan mereka. Okey, seterusnya hukum mempercayai sifat qiyamuhu binafsih adalah wajib. Hukum kita mempercayai Allah bersifat dengan sifat qiyamuhu binafsih adalah wajib. Ha, tak ada sunat, bukan harus, bukan makruh ke apa, tapi wajib untuk kita mempercayai Allah bersifat dengan sifat qiyamuhu binaf binafsi. Okey, seterusnya, Ini ni yang tadi kita dah sebut qiyamuhu binafsi, lawannya adalah qiyamuhu layaghirih. Okey, kena ingat eh. Lawan bagi qiyamuhu binafsi adalah qiyamuhu layaghirih. Okey, seterusnya kesan Okey, kesan kalau kita tidak kalau kita, kesan mempercayai sifat qiyamuhu binafsi. Okey. Kita akan mengakui kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita akan mengharapkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan jauh daripada sifat sombong dan seterusnya meningkatkan iman kita serta taat perintah Allah Subhanahu wa taala. Ini di antara lima kesan kalau kita percaya tentang sifat Qiyamuhu bin Nafsih. Okey. Ha. Kemudian, apa lagi? Okey, akibat. Tidak mempercayai sifat Qiyamuhu bin Nafsih. Ha. Akibat pula. Tadi kesan mempercayai ni akibat tidak mempercayai. Apa akan jadi kalau kita tak percaya Allah itu bersifat dengan sifat Qiyamuhu bin Nafsih? Okey, yang pertamanya tidak mensyukuri nikmat dan rezeki yang Allah turunkan. Kita akan lupa diri, tak tak mensyukur nikmat Allah. Okay, seterusnya, bangga dengan kesempurnaan diri sendiri. Jadi bangga dengan diri sendiri, lupa yang apa yang kelebihan yang Allah beri pada diri kita tu sebenarnya Allah yang berikan bukan datang hasil daripada kita sendiri tapi hari ini kita sihat tiba-tiba tak sedar tiba-tiba Allah tarik nikmat kesihatan tu tiba-tiba kita sakit. Okey kita tak boleh nak bangga atas kesempurnaan diri sendiri. Itu pinjaman daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang ketiga, berat dan engkar menunaikan perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni akibat kalau kita tak percaya. Kemudian yang keempat, diri menjadi angkuh dan sombong. Dan yang kelima, mudah dihasut oleh oleh syaitan. Itu antara akibat aa, kita tidak mempercayai hmm, sifat Allah bersifat dengan sifat qiyamuhu binafsih, okey, berdiri dengan sendiri. Okey. Dan aa, kita ungkapkan sekali lagi sifat qiyamuhu binafsih ni adalah ertinya Allah Subhanahuwataala Maha berdiri dengan sendiri. Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maha berkuasa menciptakan alam ini. Tiada makhluk yang membantu Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam menjadikan alam ini dan semua makhluk memerlukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam kehidupan. Tanpa bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, pasti kehidupan makhluk akan menjadi kacau-kacir dan huru-hara. Allah Subhanahu Wa Ta'ala mentakbir dan mengatur perjalanan di bumi. Ciptaannya ini dengan sendiri tiada siapa yang dapat melawan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala dan kita kena yakin dan percaya kita wajib meyakini bahawasanya Allah itu bersifat dengan sifat Qiyamuhu binafsi dan saya rasa sekadar itu saja untuk kali ini semoga ini dapat membantu untuk ulang untuk ulang kaji pelajaran dalam Uh, apa ulang kaji UPKK kita ni wallahu alam dan kita jumpa di video yang akan datang assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh